Grammy. Hi guys, but I was missing, so hari ni kita nak main Duolingo. Tapi kita ada tu, kita ada Homura kat sini. So tengok apa dia buat nanti. Nah, kita ada Daniel Kestrel. Kestrel ni goblok. So hari ni aku nak buat, aku pun tak tahu aku nak buat apa sebenarnya. Apa nanti? Okey, aku hari ni aku nak buat tu. Aku nak main nak. Apa lo? Aku nak buat tu Duolingo Jepun. Tapi kalau aku salah 5 kali, the video end. Kita ada Daniel. Kita ada Daniel Custard di sini. Ah, Custard. So, dia akan tolong aku untuk kalah. Untuk kalah. Dia senang je. Kalau aku tergelak 5 kali dan ataupun aku tak fokus, the video end. So, nak buat animal lah. Aku tak buat animal lagi. Neko. Neko turun ni. Kuroi. Kawaii desu ka? Chomelin. Aku suruh kau tolong kau. Aku langsung nyawa. Satu. Oki tori. Nani? Oki. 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 Tori burung. Dog bodoh. Dog. Burung. Big bird. Oki neko. Susah anjing. Oki neko. Oki neko. Uneko. Oki. Ya. Neko. Oki apa tadi? Oki besar. Ha. Inu. Inu suke. Neko. Neko. Kuroi. Kawaii. Oki. Bapa. Oki pat. Neko. Kuroi tori. Neko tornal. Apa ni? Apa? Kuroi. Kuroi. Kuroi tori. Burung kan? Hmm. Apa? Kuroi hitam. Blackbird. Kawaii. Blackbird. Kawaii. Kawaii. Kawaii dia bapa. Go yom. Jahat saya ada bagi, dia bagi nombor tiba. Yom. Go berapa go? Terang. Ah? Lima eh? Cepat tamat. Aku salah ni. Tolak tu nyawa juga. Nyawa betul kan tu. Ada kat atas ni. Betul lah ni. Lima eh? Yom pan. Yom. Kuroi inu. Ada panjang. Tapi bohong. Kuroi inu. Kuroi inu. Kuroi inu. Hitam. Ada hitam. Black. Ah, dog. Oki inu. Resist. Resist. Ajat. Anjing. Trap. Apa tadi? Oki inu. Hah? Oki besar. Anjing besar. Ah, mana besar? Big. Oh ni big. Big duck. Kuroi. Duck. Tu aku beli skin lah. Aku baik, aku beli skin. Baik beli skin. Kawaii neko. Cute. FBI. Kawaii no. Apa? Kawaii apa? Cute bodoh. Kawaii no. Bapak jahat. Cute duck. FBI open up. Oki. Kuroi neko. Kuroi tam. Resist. Kawaii tori. Apa? Kawaii tori. Itai tori. Cute. Kibber. Kibber. Tolong, tolong anjir. Berapa nyawa tadi? Berapa nyawa tadi? Empat eh? Satu lagi. Lagi satu eh? Lagi satu ke bapa?
Dia ya, aku dan habis saat ni. Tapi kita habiskan terus, kita habiskan terus. People apa ni? Oi, gagakusei. Apa benda? Tomodachi to gakusei. Friend tomodo. Friend. Tomodachi. Habis. Dah habis. Ini intro kukuk.